Allah itu apa? Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Di mana letaknya? Dia kata ustaz, apa masalah orang kafir nak menggunakan kalimah Allah dalam Bible? Apa masalah dia? Sebab dia kata, Allah itu hanya satu perkataan dalam bahasa Arab yang dalam bahasa Melayunya ialah Tuhan. Jadi macam mana ustaz nak gunakan God? Uh, macam mana ustaz boleh guna hand? Ustaz juga boleh guna a uh, petangan, ustaz boleh guna yadun. Macam itulah mereka boleh guna Allah atau God atau Tuhan. Sebab maksudnya cuma sama. Tuhan bukan Allah. Saya tanya lagi sekali. Tuhan kita nama apa? Dia tak boleh jawab. Tuan-tuan itu ahli parlimen. Dan bertanya lagi sekali. Nama, <tuh> nama. <tuh> Jadi ini tuan-tuan. <tuh> ini satu soal yang besar. <tuh -tuh. Ini soal yang besar tuan-tuan. Soal yang melibatkan akidah. Ini bila kita melihat benda-benda ini, orang mengatakan bahawa benda ini adalah benda yang kecil. Benda yang kecil. Yang lebih besar ialah Putrajaya. Yang lebih besar ialah Putrajaya. Saya kata kalau you nak pergi Putrajaya sekarang pun you boleh pergi. Saya saya lihat tuan-tuan, Putrajaya dah jadi satu cita-cita yang besar bagi mereka. Tak apa yang mereka faham Putrajaya kita tak tahu. Saya pergi semaya-maya di satu tempat. Habis mayat mayat doa mayat di hadapan. Ialah mana ada mayat di belakang. Hmm. Jadi doanya tu imam sebut. Dia habis baca doa, tuan-tuan tu -tuan, imam sebut, ya Allah, mudahkanlah laluan kami ke Putrajaya. Tuan-tuan boleh bayang tak di hadapan mayat dalam masjid orang bercakap tentang kematian, mereka bercakap soal Putrajaya. Dan saya pergi ceramah di Kedah, saya berjumpa dengan tu imam kampung, imam kampung dia ajak saya minum di rumah Dia menyimbang tentang masyarakat di kampung dia Dia kata baru ni ada kematian Bila meninggal Mereka tanam, mereka pacakkan kayu Buat sementara, sementara batu nisan belum siap Datang dua tiga orang Petugas parti, pegang kayu batu nisan Dia kata, jangan soal banyak-banyak Dia geng kita Tuan-tuan boleh bayangkan Dengan malaikat muka nakir pun dia warning Subhanallah Jangan soal banyak-banyak Dia belah kita tadi Saya rasa malaikat dalam kubur pun hangguk InsyaAllah insya Menunjukkan bahawa Satu masalah mereka Mereka merasakan bahawa Mereka adalah sangat-sangat betul Sangat-sangat betul Lain daripada kami adalah Salah Malaikat orang yang sekepala dengan kami Lain daripada kami salah Sampai satu tahap Mereka boleh pegang batu nisan boleh cakap Jangan soal banyak-banyak dia geng kita Maknanya tuan-tuan mereka terlalu diyakinkan Diyakini berpuluh-puluh tahun Meyakini berpuluh-puluh tahun bahawa mereka adalah benar dan benar dan benar Sebab itu dijanjikan syurga, neraka, syurga dan neraka Syurga untuk kita, neraka untuk mereka Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran Innal lazina amanu wa amilu salihat Yang masuk syurga ni dua Orang beriman dan orang yang beramal saleh. Dia tidak melihat pada soal itu. Tapi kita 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 hari ini saya sebagai penceramah kampung, saya orang kampung, kuli-kuli sahaja. Rumah pun tak ada, ada pun bapak punya. Saya bercakap daripada sudut kekampungan saya. Inilah yang disebutkan di dalam banyak ceramah, di dalam ceramah yang berpuluh-puluh ribu kali gamaknya dalam 5, 6 tahun, 10 tahun. Ialah ialah yang saya sebutkan pada tuan-tuan sekarang tak sokong kita kafir menolak ini menolak Islam mereka menolak Islam mereka menolak Islam berpuluh-puluh ribu kali disumbat digasak diasak diisi dalam kepala menolak kita seumpama menolak Islam mereka tak setuju dengan kita mereka itu menolak Islam sebab itulah perkataan menolak Islam ini digunakan merata-rata Maka orang kampung, orang kita yang berada di pendalaman berada di mana-mana pun akan takut. Tolak mereka kafir. Tolak mereka kafir. Tak buat benda ini kafir, tidak Islam. Isu yang menjadi setiap kali pilihan raya ialah isu Islam. Kamu tak bangkah kami kamu tolak Islam. Kamu tak ambil kami kamu tolak Islam, kamu ambil mereka kamu kafir. Neraka kamu. Ini benda yang besar yang melengkari pemikiran kita. Kerana apa? Kerana mereka tidak mengiktiraf. Budaya budaya diasak, budaya diajar supaya jangan mengiktiraf. Jangan mengiktiraf Dr. Siddiq. Mungkin dia telah dibeli. Ini budaya. Jangan mengiktiraf Ustaz Kazim. Sebab abang dia YB. Jangan mengiktiraf Dr. Yusri. Sebab dia tak sokong. Ini yang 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 diajar. Jangan mengiktiraf surat kabar kerana kelentong. Jangan percaya dengan televisyen sebab mereka pembohong. Jangan percaya kepada surat kabar ini kerana fasik. Maka dikeluarkan ayat Quran in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Bila orang fasik bawa berita siasat disebutkan dalam Quran tu fatabayanu siasat bukan tolak. Mereka berikan tafsiran in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Jika orang fasik bawa berita tolak Nampak? Sebab tu ditolaknya sebab apa? Sedangkan Allah kata bukan tolak. Allah kata siasat. Surat khabar ditolak, surat ini ditolak, TV ini ditolak, TV ini ditolak. Yang mana kita tak tolak, yang mana menyokong kita saja. Inilah kejayaan mereka sekarang tuan-tuan. Apa yang kita cakap pada hari ini, mereka tak percaya. Ayah kelentong je Ustaz saya tu Dr. Nasim tu kelentong je tu. Dia ambil gambar syiria, dia ambil arak spring, dia bubuh sini. Kelentong tak akan berlaku punya. Saya kata dekat dia macam mana boleh tak berlaku? Kemungkinan boleh berlaku sebab pernah berlaku. Bendanya pernah berlaku. Dia kata, "Ustaz, kita buat percubaan. Kalau lima tahun tengok mereka tak boleh buat, kita ubah." Saya kata, "Abang, sebelum sampai lima tahun kita nak ubah, mereka dah ubah segala-galanya." Mungkin dua hari, tiga hari, tiga minggu selepas mereka menang, mereka ubah segala-galanya. Belum sempat apa nak tunggu lima tahun nak ubah. Mereka ubah dulu. Dan saya mengatakan bahawa pilihan raya bukan seperti memilih baju. Rasa kecil tukar. Rasa besar kecilkan. Rasa tak sedap tukar yang lain. Dia akan berkekalan di baju kita selama lima tahun. Baju itu busuk, busuk lah. Kalau baju itu wangi, wangi lah. Masalah dia busuk ataupun tidak. Ketak ataupun tidak. Selesa ataupun tidak. Menutup aurat ataupun tidak. Ini yang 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 kita tengok tuan-tuan mereka menjadikan budaya orang lain cakap semua tak betul. Orang yang lain cakap semua tak betul. Dia akademik punya orang ke, cendia kawan ke, dia orang berita ke, dia orang ini ke, mereka tak percaya. Sebab tu saya katakan tadi, saya sedih bila orang kafir bercakap tentang soal akidah, orang kafir bercakap tentang soal hudud. Dipanggil berceramah dan berkempen politik orang kafir bercakap tentang soal hudud soal akidah saya dia kata saya orang kafir pun saya terima hudud kenapa orang ini tak terima hudud dia boleh cakap macam itu padahal dia kafir kalau saya jadi dia kenapa kamu tak masuk Islam kenapa kamu tak terima Islam semalam saya bercakap pada orang satu orang semalam habis di masjid negara dia tanya pada saya ustaz Negara kita bukan negara Islam Sebab kita tidak melaksanakan hudud Habis itu bagaimana dengan negara UAE Saya pergi UAE Saya tanya orang UAE Kamu buat hudud ataupun tidak Oh dia kata tidak Saya Kami tak buat hudud Habis itu kamu ikut hudud mana Oh we are American law So hudud law Oh so hudud law Saudi Not here Adakah tuan-tuan nak kata UAE itu kafir Kerana tidak melaksanakan hudud Siapa yang berani kata UAE tu kafir? Tu tanpa orang, orang Arab mampu ya, tuan-tuan. <laughs> Tangan demo pun 4 kali berseru kita. Indonesia yang berjumlah 200 juta umat Islam tidak melaksanakan hudud, adakah mereka kata semuanya kafir? Ya ini yang dimainkan isunya. Di kampung-kampungan tolak hudud kafir. Masa bila saya tolak hudud? Saya adalah ustaz dan penceramah yang paling konsisten bercakap tentang hudud sejak 23 tahun dulu. Saya tetap bercakap soal hudud di hadapan pemimpin AMNO atau bukan pemimpin AMNO. Saya kata kena cari jalan bagaimana untuk melaksanakan hudud. Cari jalan. Sampai bila kita nak kata tak boleh, tak boleh, tak boleh. Cari jalan di mana boleh buat dulu. Tunjukkan ada kesungguhan untuk buat. Sampai bila yang kata tak boleh, tak boleh selagi mana tak cuba. Macam anak kita tak nak makan. Makanlah dia, tak nak, tak nak. Bila nak makan, kita tak nak. Makan dulu, bila sedap baru makan. Habisnya. Kena bercakap saya soal orang yang yang sentiasa konsisten dalam CD saya, dalam YouTube saya tentang soal hudud. Saya bercakap. Tetapi apabila selepas 2008 saya berceramah di sebuah masjid di Selangor tentang soal hudud. Tiba-tiba ada ada orang daripada satu parti yang memperjuangkan Islam dia bagi warning kepada saya Ustaz Tolong jangan cakap soal hudud Saya tanya kenapa pula Bukankah kita bercakap soal hudud ini Satu benda yang kita perjuangkan selama ini Buat masa ini jangan cakap Ustaz Nanti DAP tak bagi Nanti dia orang marah kita Kita relate dulu Cool, cool dulu Ustaz Sebab tu saya tak heran Daripada sebuah negara hudud Bertukar kepada sebuah negara berkebajikan Saya tak heran Sebab benda itu dicakap kepada saya Lebih kurang 3 bulan Selepas Selangor ditawan Saya diberikan ingatan Jangan sebut dalam CD saya Jangan keluar dalam CD ceramah saya Perkataan hudud sebab dia kata takut nanti orang bukan Melayu, orang bukan Islam khususnya orang roket marah pada kita. Tenang ustaz. Akhirnya sekarang kita lihat hudud langsung tidak ada dalam manifesto dan sebagainya. Tetapi pada orang kampung masih dia cakap kita nak buat hudud. Ya. Di mana manifesto kamu sebut hudud? Ya. Saya duduk di Mekah orang hantar mesej pada saya, orang email saya, orang hantar Facebook saya ustaz. Ya. Dia kata ini menolak hudud, menolak hudud. Saya jawab balik pada dia. Mana dia hudud dalam manifesto kamu dan buku jingga kamu? Tidak disebut. Di mana letaknya? Islam bukan semata-mata letak kepada hudud. Islam letak juga kepada ekonomi. Tadi Dr. Sidik sebutkan tentang kepentingan ekonomi. Bagaimana nak melaksanakan Islam kalau ekonomi tidak ada? Saya membangunkan sekolah tahfiz saya, sekolah pondok saya, sekolah asrama saya. Hampir 10 juta. Di mana di mana boleh bangunkan sekolah kalau tidak ada wang? Mana nak bagi makan orang miskin kalau tidak ada wang? Mana nak bagi haji kalau tidak ada wang? Bagaimana nak membangunkan sebuah masjid kalau tidak ada wang? Wang ini datang daripada ekonomi. Islam juga adalah soal ekonomi. Islam bukan hudud semata-mata. Ekonomi juga termasuk dalam konteks Islam. Tapi setakat mana ekonomi saya bertanya dengan bekas naik presiden mereka Saya kata, doktor Sampai bila kita nak berpecah Bercakap tentang perpecahan Bergaduh-bergaduh siang malam Sekarang kita dah menang di Selangor Jom kita buat kerjalah, bangunkan ekonomi Dia kata pada saya, ustaz Kami bukan nak jaga ekonomi Kami nak jaga agama Ekonomi kita bagi dia orang jaga Agama kita jaga Saya kata, macam mana boleh dapat doktor orang ni saya yang budak kampung pun boleh fikir Agama tak akan naik tanpa ekonomi Agama tidak akan dapat naik Sebab tu Rasulullah perkembangkan ekonomi Bersahabat dengan orang-orang ekonomis Melahirkan ekonomis Gerakkan pasar di Madinah Gerakkan penguasaan perigi-perigi dan telaga di Madinah Supaya menguasai ekonomi Bila ekonomi ada, ada wang Bila ada wang boleh tunjukkan Ini dia Islam yang cantik sebab tu tuan-tuan, saya jemput datang ke sekolah saya. Tengok macam mana saya buat sekolah. Pergi ke tandasnya, pergi ke dewanya, pergi ke surahnya, pergi ke asramanya. Ni contoh Islam. Cantik, lawa, bersih, segak, kemas. Mempunyai macam-macam bentuk. Kita tidak gambarkan bahawa sekolah kita buruk pintu tandas. Tak ada tandas pun tak ada. Asrama tak ada semuanya buruk. Adakah ini Islam? Dah, Islam adalah yang cantik. Sebab tu saya tengok dalam saya balik daripada umrah hari pertama saya balik hari kedua balik saya ronda saya tengok. Saya tengok pondok-pondok, tengok markas-markas ya Allah. Oh ya Allah, buat pada canvas. Buruk gila. Kemudian tulis pula sumbangan dana pilihan raya. Macam mana kamu nak memerintah? Buat pada canvas saja. Kemudian tulis pula kat depan sumbangan dana pilihan raya. Maknanya kamu tak ada duit. Bila kamu tak ada duit, kamu nak menjadi penguasa politik. Orang yang nak menguasai politik tetapi tidak ada kuasa duit, dia akan diperkotak-katikkan oleh orang yang ada kuasa duit. Bila tuan-tuan ada kuasa politik tapi tuan-tuan tidak ada ekonomi, kuasa politik tuan-tuan tidak akan ke mana-mana. Sebab kuasa politik kita akan ditentukan oleh orang yang ada duit. Dasarnya akan mengikut kepada kapitalisme. Sebab tu Islam nak ekonomi Islam. Tadi kita sebut tentang pendidikan. Dalam Islam juga ada pendidikan.